Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri duwaddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Selamat datang kepada para penonton sekalian. Bersama sekali lagi kita dalam satu rakaman ilmiah yang akan kita cuba kupaskan satu topik yang amat menarik pada hari ini. Dan insya-Allah pada hari ini akan kita bincangkan mengenai what Yasin is. Apakah sebenarnya yang dikatakan surah Yasin? Sungguhnya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna bi kulli syai'in qalban wa qalbul Qur'an Yasin. Wa man qara'a Yasin kutiba lahu bi qira'atiha qira'atul Qur'ani 10 marratin." Hadis riwayat At-Tirmizi. Hadis ini menceritakan bahwasanya setiap sesuatu mempunyai hati, dan hati bagi Quran adalah surah Yasin. Dan alhamdulillah pada hari ini bersama-sama kita seorang tokoh yang istimewa yang amat berkelayakan untuk kita membincangkan mengenai tajuk kita pada hari ini, iaitu what Yasin is. Iaitu bersama kita pada hari ini ialah Al-Fadhil Profesor Madya Haji Zawawi Haji Ahmad. Beliau merupakan seorang anak kelahiran daripada Baling, Kedah, Darul Aman. Beliau merupakan pengurusi Kolej Islam Darul Ulum Kidu pada masa sekarang, dan sebelumnya memegang jawatan sebagai pensyarah Fakulti Pendidikan di Universiti Malaya, dan pada tahun 1999 hingga ke 2004 memegang jawatan sebagai ahli parlimen di kawasan Padang Terap. Selamat datang yang bersama. Sebagaimana yang kita ketahui, surah Yasin merupakan satu surah yang mempunyai 83 ayat. Merupakan surah Makkiyah dan diturunkan selepas surah Al-Jin. Kita teruskan bincangan kita bersama Profesor Mat. Yang bahagia Profesor, mengapakah surah Yasin ini merupakan satu surah yang paling teramat dalam tanggapan masyarakat Melayu Nusantara kita? Silakan Profesor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sebelum saya mengulas lebih lanjut tentang tajuk what Yasin is, perlu kita melihat dari perspektif sejarah di Nusantara. Jadi dalam masyarakat Nusantara, surah Yasin ini dianggap sebagai surah yang paling teramat. Oleh sebab itu, mereka mengamalkan surah Yasin ini dalam berbagai cara. Misalnya kalau nak pergi ke menunaikan fardu haji, sudah pasti keluarga ini akan mengadakan kenduri atau upacara khas membaca Yasin, doa selamat. Begitu juga kalau anak yang membawa menduduki rumah yang baru, ataupun keluarga yang akan menghantarkan anak mereka ke luar negara, semuanya akan diadakan dalam rumah itu bacaan Yasin. Ini dalam masyarakat Nusantara. Sebab masyarakat Nusantara ini adalah masyarakat yang berada di sekitar Kepulauan Melayu, masuk Indonesia, masuk Brunei, masuk Malaysia, dan beberapa kawasan di Thailand, kawasan selatan Thailand. Amalan yang sama. Tentu ada sejarahnya. Saya akan menyentuh secara ringkas mengapa budaya ini, amalan ini merupakan satu budaya. Sebab kalau kita lihat di negara-negara Arab dan Mesir, seperti negara Islam yang lain, amalan yang seumpama itu tidak wujud, walaupun ada hadis yang menyatakan di
inna likulli syai'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin ila akhir hadis atau kama qala hadis. Tetapi amalan yang serupa ini hanya berlaku dalam kalangan masyarakat di Nusantara, masyarakat Melayu Nusantara. Tentu ada sejarah. Menurut sejarah Melayu, kedatangan Islam ke Nusantara berlaku pada akhir abad yang ke-11 atau awal abad yang ke-12. Sebelum itu rata-rata masyarakat di Nusantara ini sama ada beragama Buddha, utama Hindu ataupun animisme, yaitu kepercayaan terhadap ruh-ruh dan sebagainya. Apabila pendakwah-pendakwah ini daripada Arab datang, pendakwah ini mengambil satu pendekatan, khususnya dalam upacara kematian, satu kepercayaan yang dianuti oleh masyarakat ini. Apabila seorang itu mati, ruhnya akan kembali pada malam yang pertama, kemudian yang kedua, yang ketiga, yang ketujuh, dan seterusnya yang ke-40. Sebab jadi mereka terpaksalah membuat keramaian untuk memuja ruh yang mati. Sebab kalau tidak buat demikian, mereka percaya bahwa dia akan kembali dalam keadaan yang hampa, ataupun dia akan pergi dalam keadaan yang kecewa, ataupun dia bertindak nakas. Jadi mereka buat kenduri, istilah kita kenduri, buat kenduri dengan menyembelih binatang, buat jamuan kepada memuja ruh-ruh itu supaya dia pergi dalam keadaan yang selesa dan gembira. Itu kepercayaan. Apabila pendakwah-pendakwah Islam dari kalangan alim ulama dari negara-negara Arab, Asia dan tempat yang lain datang melihat keadaan ini, bagaimana cara mereka nak berubah selepas mereka ini memeluk agama Islam. Ada itu terus dipakai. Cara merubahnya itulah, kalau nak katakan ini tidak boleh, itu satu vacuum, satu kekosongan dalam masyarakat. Jadi oleh sebab itulah dicarinya hadis-hadis yang menyebutkan ayat-ayat yang disebut oleh Rasulullah yang perlu dibaca dengan fadilahnya. Itulah ayat yang pertama surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim, yang kita baca dalam tahlil itu. Kemudian dia disusul dan seterusnya surah Yasin. Jadi dia compilekan itu. Sebab mereka ini bukan bahasa Arab, nak terus ajar Al-Quran itu satu sekali yang tidak mudah. Dia ambil yang pendek-pendek. Jadi wirid sembahyang dan wirid yang dibaca waktu tahlil. Sejarahnya. Kemudian dengan masuknya penerapan nafas Islam ke dalam budaya Melayu, yaitu pemujaan terhadap itu diganti dengan wirid-wirid ini, diganti dengan wirid-wirid. Tapi kenduri itu tidak disentuh, sebab terdapat dalam Al-Quran, wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama yut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wa la syukura. Maknanya memberi makan, menjamu yatiman wa asiran, orang anak yatim, orang tawanan. Innama yut'imukum liwajhillah, dan tidak ada bayaran apa-apa. Kenduri bukan kita minta bayaran, kita makan. Jadi itu dikekalkan. Cuma pemujaan yang dilakukan oleh dukun-dukun dan sebagainya itu ditukar dengan wirid-wirid yang maksura, yang disebut oleh Rasulullah SAW ada fadilahnya. Inilah satu kebijaksanaan para pendakwah yang datang ke Nusantara dan memikat hati masyarakat di Nusantara itu, supaya apabila melarang sesuatu dengan tidak diganti timbul masalah, tapi bila melarangkan pemujaan ini diganti dengan wiri-wiri yang betul atau sudah. Itu berlaku dalam masyarakat kita. Sebab itulah
budaya yang seumpama ini tidak ada pada masyarakat lain selain daripada Nusantara. Itu satu. Soalan yang lain yang ditimbulkan tadi, surah Yasin ini dibaca oleh masyarakat di Nusantara itu 500 tahun. Tetapi hanyalah sekadar fadilah. Kalau di amalan di setengah negeri di Semenanjung Malaysia, khususnya di negeri Kedah, sekiranya orang mencuri barangnya, tuan yang punya barang itu akan panggil 40 orang baca Yasin supaya pencuri itu akan jadi dekat sedar dan akan kembalikan barang. Itu tempat lain saya rasa ada juga. Mana surah Yasin ini digunakan untuk buat ubat, digunakan untuk doa selamat dan lain-lain. Tetapi yang kita dalam tajuk kita ini, apakah mesej yang hendak disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Islam atau pembacanya melalui surah Yasin ini selain daripada fadilah? Ini harus kita terokai. Jadi kita kena buat kajian secara mendalam tentang fasa-fasa ayat. Fasa pertama, fasa kedua, fasa ketiga. Daripada situ kita dapat memahami tentang kandungan yang terdapat dalam surah Yasin ini, dan barulah kita mengerti apakah mesej yang Allah sampaikan kepada kita melalui surah Yasin. Terima kasih kepada yang bahagia Prof di atas jawapan yang diberikan tadi. Rasanya pengamalan bacaan surah Yasin ini telah lama diaplikasikan dalam kehidupan masyarakat Melayu kita. InsyaAllah kita akan teruskan lagi perbahasan kita. Sebelum itu kita berhenti seketika dan akan kembali ke bersama insyaAllah.